Hai kawan-kawan, kesenangan saya Re, dan kembali lagi kita dalam siri video pendek Danang Girang Field Center. Dalam video yang terdahulu, anda telah belajar mengenai kucing batu bersama Amanda dan juga kelapan-lapan spesies burung enggang di Sabah bersama Acap. Dalam video kali ini, anda akan belajar bersama-sama saya mengenai Undang-Undang Perlindungan Hidupan Liar di Malaysia, khasnya Negeri di Bawah Bayu, Sabah. Saksikanlah animasi pendek daripada saya. Enjoy! Menurut Indeks Biodiversity Kebangsaan, Malaysia merupakan salah satu negara mega diversity yang kaya dengan kepelbagaian flora dan fauna. Malaysia mempunyai 306 spesies mamalia, 742 spesies burung, 242 spesies amfibia, 567 spesies reptilia, lebih 449 spesies ikan air tawar, lebih 500 spesies ikan air masin, dan lebih 150,000 spesies invertebrata yang sebilangan besarnya bersifat endemik. Banyak usaha yang telah Malaysia lakukan bagi memastikan kepelbagaian biodiversiti ini terpelihara secara keseluruhan. Malaysia merupakan salah satu negara ASEAN yang pertama menubuhkan undang-undang dan strategi konservasi negara, contohnya Dasar Kepelbagaian Biologi Kebangsaan 1998. Malaysia telah berjanji untuk mengekalkan sekurang-kurangnya 50% kawasan hutan semasa Rio Summit tahun 1992, dan Malaysia telah berhasil mengekalkan sebanyak 55.3% kawasan hutan menurut Laporan Kebangsaan Malaysia yang ke-6 kepada Convention on Biological Diversity 2019. Kerajaan Persekutuan telah menunjukkan minat dalam merumuskan pelbagai polisi dan mekanisme bagi sumber kepelbagaian biologi. Inilah Undang-Undang Perlindungan Hidupan Liar yang ada di Malaysia. Akta Pemuliharaan Hidupan Liar 2010, Ordinan Perlindungan Hidupan Liar Sarawak 1998, dan Enactment Pemuliharaan Hidupan Liar Sabah 1997. Enactment Pemuliharaan Hidupan Liar Sabah 1997 mempunyai 12 bahagian yang mengandungi 119 section dan 5 jadual. Jom kita lihat spesies haiwan yang dilindungi sepenuhnya dalam jadual 1. Badak Sumatera, orang hutan, dugong, monyet bangkatan, harimau dahan, beruang madu, buaya julung-julung, penyu hijau, penyu sisik, tembadau, gajah Borneo, penyu lipas, dan juga tenggiling. Tahukah anda, babi hutan yang Sabahan panggil sebagai bakas berserta payau merupakan haiwan jadual 2 yang memerlukan lesen khas untuk memburunya. Bagi melindungi dan memelihara hidupan liar, kita haruslah mempraktikkan 5R hidupan liar untuk memastikan kelangsungan spesies hidupan liar. Reduce, reject, rethink, report, dan juga remind. Marilah bersama-sama kita praktikan 5R hidupan liar dalam hidup kita. Saya berharap rekan-rekan dapat mempelajari sedikit sebanyak tentang Undang-Undang Perlindungan Hidupan Liar dan usaha-usaha pemeliharaan serta pemeliharaan hidupan liar di Malaysia, terutama sekali di Sabah. Jumpa lagi di siri video pendek yang akan datang. Bye!